Angela, try lah. Kalah juga. Ya, mak. Babi. Dapat situ, sebelum ni pertanyaan. Semua tak ada banyak tu. Dia punya. Ngeleh, bang. Ini sejam sikit nak bagi tidur. 3 Say cheers. Cheers. Okay. Makan tak cukup lah. Nak makan ni. Okay, kau bawa jalan daripada sana, daripada sana. Start now. Romi, happy birthday and thank you for inviting us again. Cheers. Cheers, Kat. Okay, go. Go lah. You don't know what to say, yeah? Swiss tak tahu lah mana. Ni kipas. Swiss mana? Bang. Swiss kipas kat depan ni. Stand by me.
Birthday shout-out. Shout-out, shout-out. Okay, lepas ni dia suap dengan kau kan? Kedah. Oh, no, no. Okay, more outside. Okay, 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 come on. Justin. Oh, birthday. Shout out to Romi. Yeah, there's a birthday boy. Birthday boy. The one who handed the cake. Yeah. Hey, it's okay, just pass through.